BN tegaskan gabungan itu tidak punya kaitan dengan siasatan SPRM terhadap Ismail Sabri. Saifuddin Nasution masih belum buat keputusan untuk bertanding dalam pemilihan PKR. Lee Kasiang berjaya buktikan tidak bersalah persoal bila MP Kampar mahu letak jawatan. SPRM siasat dua bekas kaki tangan Teresa Kok berkaitan ucapan di Parlimen tahun lalu. Dewan Rakyat luluskan RUU KWSP Pindaan 2025 Caruman Bagi Pekerja Asing Video persenda tarian Kavadi, Malaysia Hindu Sangam terima permohonan maaf Trio Era FM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum dan Salam Malaysia Madani Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi pagi. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstar Malaysia. Setiausaha Agung Barisan Nasional BN, Zamri Abdul Kadir menegaskan gabungan itu tidak mempunyai sebarang kaitan dengan siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM terhadap bekas Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob yang didakwa membabitkan kes rasuah dan pengubahan wang haram difahamkan pihaknya tidak menerima sebarang pemakluman berhubung cubaan mana-mana pihak mengaitkan kes perkenaan dengan BN. Terdahulu AMNO turut menegaskan bahawa parti itu tiada kaitan dengan penemuan sejumlah besar wang tunai serta jongkong emas dalam siasatan SPRM terhadap bekas naib presiden AMNO itu. Setiausaha Agung AMNO, Ashraf Wajdi Dusuki berkata, Parti itu memandang serius sebarang cubaan untuk mengaitkannya dengan siasatan SPRM dan tidak teragak-agak mengambil tindakan terhadap pihak yang cuba mengheret UMNO ke dalam isu berkenaan. Siasatan SPRM terhadap Ismail berkaitan dengan perbelanjaan serta perolehan dana bagi kempen promosi keluarga Malaysia sewaktu pentadbirannya sebagai Perdana Menteri. Sementara itu, Datuk Seri Anwar dalam penyataan menafikan dakwaan bahawa siasatan terhadap Ismail bermotifkan politik. Setia Usaha Agong Pakatan Harapan PH Saifuddin Nasution Ismail masih belum membuat keputusan untuk bertanding dalam pemilihan Parti Keadilan Rakyat PKR pada Mei depan. Menurut beliau, keputusan bertanding atau sebaliknya akan dimaklumkan kelak. Katanya, sekiranya ada, beliau akan membuat satu sidang media khas. Sebagai rekod, Saifuddin yang juga Menteri Dalam Negeri pernah bertanding jawatan nombor 2 PKR pada pemilihan tahun 2022 namun tewas kepada Ahli Parlimen Pandan Rafizi Ramli. Sebelum ini, media melaporkan pengerusi Biro Antarabangsa PKR Syamsul Iskandar Mat Akin memaklumkan PKR berkemungkinan tidak akan mempertandingkan jawatan presiden dan timbalan presiden pada pemilihan akan datang. Cadangan itu katanya berdasarkan beberapa pandangan daripada proses rundingan dalaman yang diadakan sebelum ini. Hari ini segalanya terjawab membuktikan saya tidak melanggar peraturan mesyuarat. Terima kasih Johari atas keputusan yang bijaksana. Jadi, Ahli Parlimen Kampar bila mahu menunaikan janji untuk bersara. Persoalan itu ditujukan kepada Ahli Parlimen Kampar, Chong Zemin selepas Ahli Parlimen Air Hitam. Wee Ka Siong berjaya membuktikan dirinya tidak melanggar peraturan mesyuarat. Berhubung isu penjualan saham Malaysia Airports Holding Berhad, MAHP oleh kumpulan wang simpanan pekerja KWSP. Katanya, berdasarkan sepucuk surat yang dihantar oleh Yang Dipertua Dewan Rakyat, Johari Abdul kepada Zomin, tertulis bahawa tidak wujud prima facie terhadap perkara dibangkitkan di bawah Peraturan Mesyuarat 36-6 dan 36-12 Peraturan-Peraturan Majlis Mesyuarat Dewan Rakyat. Justru, menurut Presiden MCA itu, Zemin sepatutnya meletakkan jawatan memandangkan pernah berjanji untuk berbuat demikian ketika sidang Dewan Rakyat sebelum ini. Jelasnya lagi, Zemin juga tidak boleh sekali lagi bersandar kepada jawapan Menteri Keuangan 2 Amir Hamzah Azizan bahawa KWSP memperoleh keuntungan 102 juta daripada penjualan saham tersebut kerana isu yang dipertikaikan lebih kepada tindakan menjual murah dan membeli balik pada harga yang lebih tinggi. Katanya, memandangkan Zemin telah berjanji untuk meletak jawatan, sekiranya KWSP rugi walau satu sen pun, maka beliau patut menunaikan bagi menjaga integriti Parlimen dan memastikan Dewan Rakyat tidak dikelirukan oleh kata-katanya. Sebelum ini, Zemin dilaporkan mahu merujuk WI ke jawatan kuasa hak dan kebebasan agar dikenakan tindakan disiplin. Dua bekas kakitangan ahli Parlimen Seputih, Teresa Kok, disiasat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia, SPRM, dipercayai berhubung satu ucapan yang disampaikan Teresa pada tahun lalu. Teresa dalam satu kenyataan di laman Facebook berkata, beliau terkejut apabila mendapat tahu dua bekas pembantunya dipanggil untuk memberi keterangan di ibu pejabat SPRM di Putrajaya. Teresa dimaklumkan bahawa salah seorang daripada mereka telah direman oleh SPRM untuk siasatan lanjut sehingga ahad ini. Ia dipercayai berkaitan dengan ucapan di Parlimen berhubung perolehan papan pintar oleh Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan pada 14 November tahun lalu. Teresa menjelaskan beliau tidak mempunyai sebarang kaitan atau pengetahuan mengenai keputusan SPRM untuk menahan bekas kaki tangannya itu dan menegaskan bahawa perkara itu berada di luar kawalannya. Dewan Rakyat meluluskan Rang Undang-undang RUU Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP Pindaan 2025 yang akan mewajibkan caruman bagi pekerja asing. Ia melibatkan pindaan kepada 11 fasal bagi mengadakan peruntukan berhubung tanggungan untuk membayar caruman dan kadar caruman yang kena dibayar ke atas pekerja bukan warga negara. Menteri Kewangan 2 Amir Hamzah Azizan berkata, cadangan itu dijangka dilaksanakan pada suku keempat tahun ini. Kerajaan akan mengekalkan cadangan kadar caruman masing-masing 2% buat pekerja dan majikan. Ketika menggulung perbahasan, Amir berkata, langkah itu dapat membantu kerajaan mengurangkan pekerja bukan warga negara tanpa dokumen kerana hanya pekerja yang sah berdaftar dengan majikan layak mencarum. Ia juga secara tidak langsung dapat mengurangkan kebergantungan pada tenaga kerja bukan warga negara dalam jangka masa panjang. Malaysia Hindu Sangam MHS menerima permohonan maaf tiga penyampai radio era FM berhubung video yang dikatakan mempersenda upacara Taipusang Kavadi hingga mencetuskan pelbagai kontroversi. Menurut presidennya, Tiga Nesan, personaliti dan pencipta kandungan seharusnya lebih peka dan sensitif apabila berkongsi sebarang hantaran di media sosial bagi mengelakkan sebarang insiden yang tidak diingini. Katanya, isu berkaitan sensitiviti agama perlu diberi perhatian serius kerana ia boleh menjejaskan keharmonian antara kaum di negara ini. Justru, setiap individu mesti lebih berhati-hati ketika memuat naik kandungan video di media sosial, terutamanya berkaitan agama dan budaya. Selasa lalu, penyampai radio bagi segmen Tiga Pagi Era iaitu Nabil Ahmad, Azad Jasmine dan Radin Amir memohon maaf. Susulan kontroversi didakwa mempersenda tarian kavadi Hindu. Sekian untuk edisi pagi ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Next Step News. Jangan lupa untuk follow Facebook Next Step Malaysia dan subscribe YouTube Next Step TV. Next Step Malaysia bersama melangkah dengan yakin saya Asma Ismail Assalamualaikum dan salam sejahtera